Kita mulakan video kali ni dengan satu pantun. Lepak time maghrib ada burung gagak. Eh, MU, uh, Chelsea, Tottenham. Eh, Real Madrid pun ada lah juga. <laughs> Jom mula video. Aku tak nak geng dengan kau. Main kotor pun kalah. Ah! Lemah, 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 lemah. Assalamualaikum dan selamat datang ke Bola Studio So dalam video kali ni kita nak review game EPL ada berjalan Dan bonus kita nak review juga El Clasico Yang mana Barcelona sekali lagi beduk pasukan Real Madrid Tapi sebelum tu aku nak ucapkan terima kasih kepada semua yang dah beli jersey Pala Bola Kita dah tutup dah pre-order semalam Terima kasih yang dah beli dan ada yang dah sampai dah pun Sokongan anda sangat-sangat kami hargai ok InsyaAllah next order nanti kita akan buat design lain pula yang lebih cantik Dan anda stay tune je ok So jom kita masuk dalam EPL review. So minggu ni kita tengok banyak juga tim masuk gua. Ada juga tim yang hampir-hampir masuk gua. Kita tengok Manchester City seri tak ada gua dengan Southampton. Arsenal hampir-hampir terciduk dengan Liverpool. Lala kali dia pun boleh comeback dengan Liverpool. Finalist Eropah yang orang duk kata yang orang duk bangga-banggakan sangat tu. Orang duk katakan finalist Eropah padu sangat kan. Tiga-tiga terciduk. Chelsea finalist Conference League kalah dengan Newcastle. MU dengan Tottenham. Dodo finalist Europa League. Dodo terciduk dekat game ni. Yamanos Spurs kalah dengan Crystal Crystal Palace MU pula kalah dengan pasukan kan? West Ham dan Real Madrid Real Madrid pun tak terkecuali lah dalam review kali ni dia siap baik referee tapi kalah juga referee dah tolong sahabat baik dah tu tapi still kalah juga tu kesian juga kan so tak mahu cakap banyak kita masuk dalam game pertama dulu Spurs dengan Crystal Palace tapi mula-mula aku nak minta maaf dekat fans Spurs lah fans Spurs masih menyerap dengan aku kan dia dah lah Spurs tengah barai Lepas tu geram kat aku kan Asyik game Spurs je Mesti nak recap je kan Buat macam mana no. Dia ni aku tak tahu lah Mungkin dia perlu anggap Spurs ni bukan tim besar Ke apa kan Sebab apa Sebab kalau apa pasal Game Spurs ni selalu sekali game Dengan tim-tim Big C yang lain Tak pernah lah Dia letakkan game ni asing Pernah lah Tapi awal-awal season lah kan Tapi dekat-dekat hujung musim ni Dia letak rapat-rapat Dan Spurs kalah dengan Crystal Palace Kita just recap saja. So kalau apa tengok Daripada segi statistik lah Kalau apa compare dengan MU Kalah dengan West Ham lah. Paling kuat MU pun banyak juga attack tau Memang lah kata dua-dua kalah tapi kalau apa tengok daripada segi statistik Crystal Palace attack kau kau tau dekat Spurs memanglah Spurs pakai second team ke apa tapi dalam game tu hangpa boleh tengok Spurs memang tak ada chance langsung nak menang tau Crystal Palace attack by betul be to King Ski yang jadi goalkeeper dalam game ni walaupun dia bolos dua gol depa kalah tapi kalau hang tengok betul-betul daripada segi stat Kinski adalah gol terbaik pada minggu ni Dia buat 8 save Bermakna Kalau tak ada Kinski dalam game ni Spurs mungkin akan kalah 5-6-0 Ataupun boleh kata 10-0 Campur dengan 2 gol tu So memang barai lah kan So aku bersyukur juga sebab Spurs kalah Han bayangkan lah Lani Spurs dengan MU Depa dua-dua ni atas is Swiss tau Memang lah point tu jauh Tapi nak kata betapa barainya musim MU dengan Spurs musim ni Depa dua-dua lah ni atas pasukan is Swiss Beza antara dua tim ni satu point je Tapi MU dengan Spurs ni orang kata macam ibarat isi dengan kuku Spurs kalah, MU kalah. Spurs seri, MU seri. So memang orang kata Spurs ni tak mau tinggalkan MU lah kerana kuasa. Oh. Crystal Palace dapat 2-2 gol daripada Eberici Eze. What the play Eze ni? Mungkin musim depan dia boleh pindah pergi club lain kot kan? Dan aku rasa oh, untuk set Crystal Palace, aku rasa dia ni tengah bina momentum cukup cantik untuk ke final FA Cup tau. Kita kena ingat ah, oh, Sabtu ni ada game FA Cup antara MC dengan Crystal Palace. Dan dalam 5 game last, Crystal Palace tak pernah kalah. Last dia kalah atau dia kena bantai dengan Newcastle. Lepas tu, dia pun boleh ikat pasukan Bournemouth. Seri dengan pasukan Arsenal. Menang 3-0 dengan pasukan Aston Villa. Seri pula dengan Nottingham Forest. Dan kali ni menang pula dengan pasukan Tottenham. Kalau apa, tengok semua rekod lah. Boleh kata depan ni beat tim-tim besar jugalah. So Manchester City jangan terlalu selesa sangatlah. Takut saya dekat final kena beduk dengan Crystal Palace. Satu dunia akan gelakkan apa. Tapi itulah aku rasa finalis FA Cup kali ni mungkin MC still favourite. Bila sebut pasal Manchester City kita masuk ke game seterusnya tu MC dengan Southampton. So MC dengan Southampton seri kosong-kosong. Rekod ni Southampton berjaya dapat satu point Point ni sangat-sangat berharga Sebab mereka dah dapat pintas Dan mereka ni dah tak jadi dah The worst team in history dalam EPL Sebab mereka dah boleh pintas point Derby County Sebab sebelum ni Sebelum masuk dalam game ni Point Derby County dengan Southampton, Yang Derby County tu tahun 2008 tu Sama tau So Southampton perlukan seri saja Untuk potong point tu Untuk jadi bukan worst team dalam history Dan mereka lawan dengan Manchester City Kita dah rasa macam Habislah Sok Hinton kena bantai kan Tapi rupa-rupanya tak MC memang depa struggle lawan dengan Sion team. Hang tengok dalam game ni, MC bukan letak play cekak Dia depa letak best player depa. Halen main dalam game ni, KDB main dalam game ni, Phil Foden main dalam game ni. Tapi Halen tu kan dalam game ni, walaupun dalam statistik dalam lineup dia main, tapi dekat atas padang dia raib. So senang cerita dalam game ni, aku agak kurang berpuas hati dengan passing-passing pasukan MC ah ha, untuk masuk dalam kotak. Depa punya crossing pun barai dalam game ni. Halen bukan nak kata tak function, tapi positioning Haaland tu dah elok dah. Tapi bila hantar bola Melalui sangat setiap kali, memang barai lah kan? Macam mana bola nak sampai dekat Haaland? Tapi aku suka cara Southampton bertahan dalam game ni ya. Mereka bukan bertahan parking bus saja dalam kotak penalti sebab mereka mungkin dah belajar dah kot kan? Apa yang jadi kalau hanya parking bus dalam kotak penalti? Sebab MC ada play macam KDB, ada play macam Kovacic yang boleh buat shot daripada kotak penalti. Sekalipun kalau mereka boleh block shot-shot daripada play macam KDB dengan Kovacic ni, still, dua-dua play ni ada kreativiti untuk hantar bola dalam kotak. So apa dia buat? Dia pun bukan setakat parking bah dalam kotak penalti. Dia pun turunkan juga dia pun punya attacking player. Tapi bukan untuk ready counter attack. Memang untuk tutup space dekat tengah supaya player-player MC yang luar kotak penalti tu dia pun tak dapat peluang yang lama untuk dia pun hantar bola ataupun buat shoot dalam kotak. So benda tu lah saya enter duk ulang dan Manchester City tak boleh-boleh nak pecahkan low block. Sekalipun dia pun ada target man macam Ali Haaland tapi dia pun still tak boleh score dalam game ni. Kalau nak kata game ni bosan mungkin hang bosan jugalah kan kalau hang nak cari gol. Tapi kalau hang daripada segi struktur pertahanan cara MC nak cuba pecah ke low block memang menarik dan thumbs up kena bagi dekat tactical dalam game ni bukan nak kata Rasdil padu sangat tapi aku rasa dalam game ni lebih kepada satu pasukan yang mainkan peranan yang menariknya lepas habis game Ruben Diaz ada cakap dia kata pasukan Sir Anton ni macam tak mau main tapi lain kali Sir Anton balas apa Sir Anton kata tak mau main pun boleh dapat satu point lagi pedih kan dah lah kena throw dengan team nombor 20 tu kan hei tak tahulah kan so kita masuk ke next game iaitu Chelsea dengan Newcastle Hai hey, apa sudah jadi ni kan Chelsea dah terciduk dengan Newcastle ni kan Sekalipun MU kena bantai Kita bantai Chelsea dulu So Chelsea kena 2-0 dengan Newcastle Sebenarnya dalam game ni Kalau hang tengok betul-betul Aku rasa macam Kesian jugalah dekat Chelsea kan Dia macam Kalau tim-tim yang tengah ada problem ni Kalau lampu tengok ah Striker dia pun masih tengah problem Jackson dalam game ni Ha buat apa Jackson ah? Contoh orang kata Biar muka huduh Tapi jangan pangai huduh Tapi ni muka huduh Pangai pun huduh kan Dia dah lah jangan perform Lepas tu dia boleh main dalam game ni Dia PCQ main ball pulak Dia PCQ buat man Dah lah dia PCQ Lepas tu dia PCQ tu tak clean Ha nak buat jahat Ha kena belajar dekat play-play all time Macam Zlatan ke Macam play-play lain Yang dia pun ni buat kekasaran Dalam keadaan Nampak macam tak sengaja Tapi Jackson dengan tanpa segar silu dia tengok muka buat dulu lepas tu baru dia pisiku memang nampak ada intention lah tu orang kata bodoh tu simpan sikit jangan bagi dekat online ni dah bodoh simpan seorang-seorang macam mana orang lain nak dapat bodoh tu ha seorang je lah bodoh kan so luckily dia kena kad merah dan bagi import buruk dekat pasukan Chelsea tapi senang cerita nak bagi tahu aku rasa Chelsea bila main 10 orang main lagi bagus tau daripada main dengan Jackson so awal-awal game untuk Chelsea kalau orang tengok dalam game ni kan dia pun cuba main daripada belakang tapi itulah lawan dengan pasukan Newcastle yang ada banyak player yang betul-betul rajin untuk press Kalau hampa tengok dalam game ni ya, Depo selalu akan ada dua pemain Yang memang selalu rajin lari dekat tengah padang Iaitu Bruno Guimaraes Dan juga Sandro Tonali Sandro Tonali itu lagi ya Memang rajin betul lari dekat tengah padang Nasib baik Joel Linton tak main dalam game ni Kalau Joel Linton main dalam game ni Lagi parah Chelsea So awal, awal game Bola kena rampas dekat kawasan depan sendiri Dan lah kali kena gol Gol daripada Sandro Tonali Tapi second half Bila masuk second half Aku duk ingat macam mungkin Chelsea ni kan Depo kena 1-0 Depo akan main bertahan Dan Newcastle nak makan Depo habis-habis sebab kuasa satu kuasa tu bukan satu rezeki yang cukup lah kalau hendak secure poin dan tiga mata tu kan. Tapi benar sebaliknya berlaku. Chelsea pula yang banyak attack second half dan nampak attacking pasukan Chelsea banyak menjadi. Kalau tengok ada beberapa play Chelsea yang kita boleh kata still perform walaupun depa kalah. Ada play macam Enzo, pemain macam Palmer dan semestinya Moises Caicedo. Dia seorang-seorang carry dekat bola pertahanan, carry dekat bahagian midfield. Tapi masalahnya dalam game ni Chelsea macam one sided pun ada. Kalau hendak tengok belah kiri macam Palmer tu banyak hidup tapi Maduike duduk kat belah kanan kanan kan sat duduk belah kiri, sat duduk belah kanan. Tapi memang tak fahsyil. Kalau apa tengok Mada Wicker dengan Jackson. Jackson tu orang duduk nampak juga lah kan sebab dia buat kat merah tu. Mada dalam game ni sejujurnya aku tengok dia rate. Nampak tak ada apa-apa pun -apa apa dia buat dalam game ni. Pedro Neto pun tak fahsyil juga. Tapi fahsyil lagi lah daripada Mada tu. Tapi duduk tengah Chelsea cari gol. Ada peluang terbesar bagi aku peluang daripada Kukurea lah. Dapat peluang yang baik. Dia shot tapi pok berlesih pula. Tengah Chelsea duduk cari gol penyamaan. Waktu ni aku rasa mungkin Chelsea ada harapan untuk paling kurang seri dalam game ni. Tapi sayang Dengan satu move daripada Denver dan juga Bruno Guimaraes Bruno Guimaraes dia shoot daripada kotak dan bola tu biar sebab tu lah susah sikit robot sancar nak save dan Newcastle menang 2-0 personally dalam game ni kalau aku tengok performance pasukan Chelsea depok ni aku rasa paling kurang deserve satu point lah tapi aku rasa Newcastle depok lebih bijak depok ambil peluang dan Chelsea ni adalah kekalan pertama depok dalam EPL sejak bulan 3 yang lepas tau dan kali ni depok kalah dengan Newcastle bagi aku last 2 game ni memang kena tengok betul-betul eh sebab depok akan lawan dengan pasukan Manchester United MU tu mungkin lah depok boleh menang tapi lawan dengan pasukan Nottingham Forrest Forest ah. Walaupun Nottingham Forest pun tengah barai, tapi hangpa kena ingat lawan dengan Nottingham Forest tu game away. Dan tak mustahil juga depa lawan dengan MU, MU Denki tiba-tiba MU main lock, mungkin boleh kalahkan depa ataupun satu point. Sebab kuasa dalam last 2 game Chelsea ni ah, depa mau tak mau depa memang kena menang semua. Kalau depa nak layak ke Europe lah. Kalau tak layak ke Europe memang pedih lah. Dan Chelsea patut juga berterima kasih dekat pasukan Leicester semalam ha, Sebab berjaya ikat Nottingham Forest. Kalau tidak memang dah kena tinggal dah Chelsea lah ni. Kalau kita tahu last 2 game untuk Nottingham Forest. Depok akan lawan dengan pasukan West Ham dekat away. Dan Depok akan lawan dengan Chelsea dekat home. Dan kita tak boleh juga ketepikan cabaran pasukan Aston Villa. Depok mungkin ada peluang sebab Depok lawan dua finalis Europa League. Yang lain ni sudah menyatakan betul-betul Depok -betul ni fokus Europa. Iaitu first game Depok lawan dengan Tottenham. Last game dalam EPL Depok lawan dengan Manchester United. So, So tak mau cakap banyak kita masuk ke next game pula iaitu Manchester United dengan West Ham. Apa sudah jadi? Kalau hampa tengok game ni ah, aku sebenarnya game ni aku memang betul aku nak MU menang. Sebab apa? Kalau kita nak kata MU nak fokus Europa League lambat lagi. Lagi 10 hari lagi nak main final tau. Dan sepatutnya game ni MU patut ambil peluang sebab lawan dengan pasukan West Ham yang tengah barai. Tapi rupanya aku duk ingat West Ham barai, rupanya MU lagi barai. Hang bayangkan kena beduk dengan pasukan West Ham yang tengah barai dekat home sendiri. Bukan sebiji 2-0 pula kena tu so apa dah jadi dekat Manchester United ni kan takkanlah terlalu fokus dekat Europa League kalau apa tengok position MU dalam EPL lah ni dia dah tak lawak tau lah. dia dah nombor 16 tau dan 16, 17, 18 tu relegation tau lah. bawah MU tu siapa dia finalist Europa League juga memang dua-dua ekor ni memang fokus Europa League betul-betul lah kan sebab aku nak MU menang dalam game ni contohlah kalau MU menang dengan West Ham memanglah table orang kata tak bergerak pun tapi peduli apa dengan table tu dia nak menang saja dan aku rasa contohlah kalau menang dalam dalam game ni lawan dengan Chelsea tu tu adalah game yang patut dikorbankan sebab tentu nak dekat final dah mungkinlah tentu dia pun boleh mainkan pelik-pelik muda je tapi kalau dengan West Ham pun kalah tiba-tiba masuk lawan Chelsea mainkan pelik muda mungkin fan-fan yang akan marah memanglah hendak kata MU fokus Europa League habis tu kalau nak fokus Europa League sangat bagi fan tak eh lagi game-game lain senang cerita bagi fan tak eh main stadium bagi TV tak eh tayang game hangpa bagi tayang Europa League saja ni memanglah hendak kata kan sekalipun kalah mana Europa League lah, ni still one of the worst season untuk Manchester United In fact, mungkin sepanjang aku hidup, ni adalah the worst season untuk Manchester United. Sekalipun kalau menang Europa League. Tu kalau menang, kalau kita tengok musim ni ya, MU dengan Spurs lah, di salah satu tim ni mungkin akan menang trofi Europa League tau. Tapi siapa yang tak menang, tu mungkin di label sebagai one of the worst season. So, MU dalam game ni, bolos gol daripada Thomas Suchek dan juga gol daripada Jared Bowen. Kalau kita tengok game ni, memang MU memang ada banyak peluang. Tapi itulah finishing macam hari Nak kata Areola perform pun tak ada lah perform sangat Kalau hang tengok goalkeeper West Ham tu lah Contoh lah, kalau contoh lah play-play nak shot dia tak payah nak bergerak Dia berdiri je Play tu sendiri akan short dekat dia Yang tu pun aku pelik Aku macam tak boleh brain tau Pasal pas striker yang bernama Muhammad Hoylen ni Masih lagi dimainkan dekat atas padang lah. Aku rasa macam nak tampak muka dia Hoylen dalam game ni adalah punca Emu tak boleh score lah Bukanlah kita nak cari skip good Tapi kalau pun tengok Memang dia punca betul eh Dia ada chance banyak dalam game ni Tapi dia tak boleh score Paling kurang dia dapat chance lah kan Tapi masalah dia First time dia masih lagi barai lah First time masih lagi barai Lingkat play masih lagi barai Selalu nak main susah-susah Dengan player lain Tak mahu main simple-simple. Lepas tu bila dapat bola nak drive bola ke depan tu betul-betul lambat. Dan Kobe Mino dalam game ni pun tak menjadi. Mason Mount bagi aku okey sikit lah kan. Tak ada lah teruk sangat performa dia. Cuma dalam game ni satu team MU mereka tak perform as a team. Dan aku nak cakap lah. Berapa kali lah aku panggil Amorim ni kan. Someone tell Amorim. Amorim you understand uh, what I said lah. Don't play Luke Shaw as center back. You fool lah. I kick ni I punch you lah apa aku dah kata dah jangan mainkan show dekat center back kalau nak mainkan show hang mainkan dekat posisi saya dah bila hang mainkan show dekat center back bukan hang selesaikan masalah dekat pertahanan aku faham mungkin lah ni MU tengah kekurangan pertahanan dan mainkan show dekat left center back tu adalah salah satu cara tapi bila hang mainkan look show dekat belah kiri tu pertahanan kiri tu bukan left back tau tapi left center back tu menjadikan beban untuk pertahanan sebab apa? sebab show ni orang dah kata dah dia lambat sikit ni dia selalu tak pasal orang belakang dia. Sebab tu lah aku cakap Shaw ni dia patut main dekat left back je. Contoh kalau hang nak mainkan Harry Amas, tak payah mainkan Shaw, mainkan player lain. Aku lagi prefer hang start Lindelof daripada Shaw tau. Nak kata betapa barainya Luke Shaw tu, aku lagi percaya Lindelof daripada Shaw dia pertahanan. Tapi Amori tu duk ketegak dia kan, duk mainkan Shaw dekat left center back. Tengok apa jadi dalam game ni? Kena beduk 2-0. AMU memang ada peluang dalam game ni, tapi tak berjaya manfaatkan peluang. Kita tak mau kata goalkeeper depa terlalu padu apa semua, tapi senang cerita Amy dalam game ni depa tak memanfaatkan peluang yang mereka ada Selalu tau dalam game ni Kita tengok musim ni Selalu sangat musim ni Kalau mereka tengok game yang MU kalah Ataupun seri Kalau mereka tengok daripada segi statistik Pelik. Selalu game-game yang mereka kalah, mereka akan ada 20 shot. Mereka akan ada 15 shot. Tapi tak ada gol. Ni menandakan apa? Finishing tumpul. Gameplay menjerang mungkin dah elok. Tapi finishing mereka tumpul. Aku harapkan MU next season, go untuk beli striker baru. Dan aku tak mau MU tenang Hoyland. Aku nak Hoyland stay dekat MU. Tapi as backup player. Aku nak dia fight untuk tempat dia dan improvekan gameplay dia. Sebab dia pun still muda lagi kalau MU nak buang dia. Takut nanti dia pindah, -pindah pergi kelab lain, tiba-tiba dia jumpa pula performance dia. Baik MU stay kan dia ataupun kalau nak hantar keluar, hantar loan saja. So kita masuk ke next game pula Liverpool dengan Arsenal Hai dalam game ni kita boleh tengok Arsenal bagi guard of honor tau Lepas tu dalam banyak-banyak player Bukai Saka tepuk tangan Martinelli tepuk tangan. Captain Arsenal, Martin Odegaard pun tepuk tangan. Sekali, pelih muda mereka, Mike Selewis sekali, buat kerah tak mau tepuk tangan. Tapi tak apa lah kan, ikut suka dia. Dia mesti rasa macam dia dalam top 10 respect moment kan? Tapi rupanya dia seorang yang tak buat benda tu dan nampak dia macam bongok juga kan? Memang lah bagi aku contoh lah kan, kalau hang jadi play Arsenal yang everyday lah. Everyday dalam season ni, dok cakap pasal Liverpool. Mereka pa tim Arsenal, tapi mereka lagi banyak cakap pasal Liverpool daripada tim mereka. Dan akhirnya benda tu backfire. Mereka sendiri yang kena buat guard of honour Tapi bagi aku as professional player kita kena respect jelah kan team yang dah champion. Tapi itulah kan dia tak mau tepuk tangan ah benda tu bagi aku kecil je kan tak ada isu pun. Orang je duk besar-besar isu kan tapi bagi aku kena respect jugaklah. So dalam game ni aku rasa Arsenal kena menang lah ataupun paling kurang seri lah sebab kalau kita tengok point depa dengan Newcastle pun dah dekat dan depa ada possible untuk kena potong nanti. Bukan setakat ada possible untuk bottom nombor 2. Depa mungkin ada possible untuk bottom tempat UCL tau. Kalau depa teruskan dengan prestasi macam ni dan lawan Liverpool tak ambil masa yang lama. Liverpool boleh skor 2 gol Gol daripada Gakpo dan juga gol daripada Luis Diaz Yang mana aku rasa 2-2 gol ni adalah mistake daripada segi pertahanan Arsenal pun dalam game ni nampak macam tak mau main Sepatutnya Arsenal kena jadi macam Chelsea hari tu Walaupun aku duduk kutuk Chelsea tadi Tapi aku puji Chelsea macam hari tu Dia gunakan cara Liverpool main yang sambil lewa tu Untuk dia pemenang dalam game tu Sebab Liverpool dalam game ni nampak macam tak mau menang pun Dia main santai-santai je -santai, yeah. Tapi yang bayangkan dia main santai-santai pun Dia boleh skor 2 gol Tapi dalam game ni Arsenal boleh comeback dengan 2 gol satu lagi daripada Rino. tapi aku nak puji seorang player iaitu Martin Odegaard. Macam ni lah baru main Odegaard. Tak ada nak pasing-pasing. Dapat bola rembah terus je. Gol tak gol tu belakang kira. Barulah kita nampak Odegaard betul-betul marah dalam game ni kan. Dia buat shot lu aku tak penalti oh. Lepas tu Merino tak duk. Kalau benda tu gol lagi padu. Aku duk shot kan. Mungkin dia nampak fan dekat belakang gol tu. Ada tengah pegang poster. Gambar dekat poster tu dia tengah ambil gambar kamera tu kan. Lepas tu dia geram. Dia nak rembah bola tu dekat fan tu. Lain, -lain kali terkena kat gol pula kan. Tak tahu kan Tapi overall tu lah Aku pun malah nak sembang pasal game ni Bukan sebab apa Sebab bagi aku game ni agak membosankan Sebab dua orang macam tak mau menang je dalam game ni Arsenal dekat second half tu Dia push lagi lah Untuk paling kurang seri dalam game ni kan Tapi sejujurnya Gameplay untuk dua orang dalam game ni Agak hambar jugalah Sebab nampak macam Dia dah tak ada apa nak ligat tapi Liverpool aku pah lah Dia jadi champion Arsenal tempat apa dekat UCL Tak secure lagi tau So kena push betul-betul Nasib baiklah tak kalah dalam game ni Dia pun boleh seri 2 sama Dan ada juga lah Play-play yang kita kata Tak perform dalam game ni Macam Curtis Jones Apa semua kan Curtis Jones tu macam biasa lah kan Tak perform pun still dapat main Dia dengan Aslak tu Mungkin tidak sebilik kot kan Dekat hotel Dan Trent Alexander Arnold Dia masuk dalam game ni Dia kena buo dengan fan-fan Liverpool Hak tu kan kita tak mau komen lah kan Biar lah kan Kalau contoh jadi fan Liverpool pun Han mesti pedih juga Sebab dia keluar secara free Lepas tu keluar tak habis musim lagi kan? Tapi itulah kan, as fan neutral, bagi aku respect je lah keputusan dia. Tapi kalau nak marah pun, aku tak boleh halang. Ha. Sebab han sendiri yang rasa panah, han sendiri yang tengok pemain dia berkembang dekat hang, dan lain kali dia hang. Ha. So, kita masuk ke next game. Game tumpuan, game terbesar pada minggu ni iaitu El Clasico. Barcelona dengan Real Madrid. Sebelum masuk dalam game, Barcelona dah menang 3 kali dengan Real Madrid musim ni tau. So, masuk dalam game apa sudah jadi? Adakah Real Madrid boleh menang dengan Barca? Hoi, Real Madrid leading 2-0, Mat. Dapat penalti. Lepas tu, gol daripada Mbappe sekali lagi. Waktu ni aku rasa macam, awak Barca main teruk macam ni ni. Barca punya first touch tak clean. Lepas tu, lengkap play dia pun macam barai. Mungkin dia pun ni still terbuk-buk dengan kekalahan lawan dengan Inter Milan hari tu. Tapi senang cerita dalam game ni Barca lambat panah Sekali Barca dah panah Dia pun boleh score 3 gol lagi Gol daripada Rafinha Gol daripada Lamy Yamal Tapi gol Lamy Yamal tu memang cantik lah Aku pun tak expect dia akan shoot Memang kotor pun aku rasa dia tak expect untuk Yamal shoot Dan sedangkan dalam game ni Kalau hampa tengok betul-betul game ni lah Daripada segi hati yang murni Tak kira hampa fan Barca ke Han fan real ke Ataupun han fan team lain ke Fan MU ke Han tengok dalam game ni ah, Boleh kata macam Referee nak tolong Real Madrid menang tau Tapi still Real Madrid tak boleh menang Sebab apa? Sebab tu bongkar Defend dia pun Real Madrid terlalu barai Dalam game ni Ada satu masa Han tengok lah Play macam Rafinha dia free seorang-seorang dekat situ Dia boleh buka kedai nasi ayam gepuk dekat situ tau Ataupun kalau dia nak menegak Tom Yam Dia boleh buat kedai Tom Yam dekat situ Selalu sangat akan tengok Rafinha ataupun Yamal Dia pun akan free dekat bahagian flank kanan dan juga kiri Aku tak faham apa masalah Real Madrid Dia pun ni main Highland tau Tapi dia pun lawan dengan Barcelona Kalau kita tengok Barcelona dia pun main Highland Tapi paling kurang dia pun pandai juga nak buat Offside Trap tapi Real Madrid depa main high tapi depa bongok. Pertahanan depa terlalu fragile dalam game ni. Dan Barcelona kita tengok daripada segi gameplay, ni bukan the best gameplay daripada Barcelona tapi still boleh beat depa dengan 4 gol. Kalau tak kira offset mungkin 5 gol dalam game ni. Eh bukan offset tapi handball. Dan Barcelona bukan setakat tambah 3 gol, depa tambah sepijik lagi jadi 4-2. Lepas tu Mbappe skor second half bagi jadi 4-3. Dalam game ni momen kita tengok banyak lah kan. Mau kita boleh kata kontroversi antaranya macam isi peluk memeluk dalam kotak penalti. Lepas tu handball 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 chow tu dia pun kata tak sengaja ok kita faham handball tak sengaja tapi kalau apa tengok jelas tu memang penalti sepatutnya tau dan ada juga yang kata gol Mbappe tu sebenarnya offside tapi kalau kita tengok balik mungkin ada pun ada sistem dia pun kata Mbappe tak offside dan yang paling kugram dalam game ni dia pun kata handball chow tu tak sengaja tapi bila Femi Lopez score, handball dia tak sengaja, dia score daripada kata gol tu batal. Dan yang menariknya, waktu VAR, audio leak daripada VAR sendiri cakap, dia pun memang cari kesalahan Barcelona tau. Bila Barcelona terkena tangan tu, dia pun kata, oh thank God. Dia pun kata, oh bersyukur lah terkena tangan. Maksudnya, dia pun memang nak tolong Real Madrid dalam game ni. Tapi still... Orang nak tolong hang pun Real Madrid Tapi hang still kalah Wih, season ni Real Madrid memang barai Aku rasa memang tak ada siapa boleh selamatkan Real Madrid Sekalipun referee tolong dalam game ni Dan Barcelona manage untuk menang Dalam ni, mereka ada tujuh point gap dengan pasukan Real Madrid dan possible mungkin depa boleh menang liga next game nanti. So orang kata 15 UCL pun 15 UCL lah. Barcelona lah ni tengah on the way nak menang liga. Dan kalau hangpa tengok performance lah kalau untuk pasukan Real Madrid ada beberapa player yang betul-betul step up dalam game ni. Pemain macam Vinicius Junior, pemain macam Kylian Mbappe, pemain macam Thibaut Courtois memang perform. Tapi untuk Barcelona pula kita tengok attacking player Barcelona memang nampak depa ni macam mendari-dari dekat atas padang terlalu selesa dengan kondisi pertahanan pasukan Real Madrid. Kalau kita tengok hari tu game Barca dengan Inter Milan, kita duk kata Barcelona masalah dekat bahagian pertahanan betul tak? Tapi dalam game ni kalau kita tengok Barcelona dengan Real Madrid, walaupun Barcelona menang kita tak dapat nafikan defend Barca pun sangat-sangat barai sebab depa dah bolos 3 gol tau. Dan in fact 3 game berturut-turut lah ni depa bolos 3 gol dalam satu game. Tapi walaupun depa bongok dalam game ni pertahanan depa bongok, tapi still ada lagi orang lagi bongok. Tu lah orang cakap kalau hang ni bongok, hang nak bagi nampak hang ni cerdik, hang kawan dengan orang yang lagi bongok. So nampaklah hancur Cerdik sikit kan ha, Macam ni lah Barca buat dalam game ni Walaupun defend mereka barai Tapi defend Real Madrid lagi barai Mereka boleh skor 4 gol Mereka menang So tak mahu cakap banyak Aku rasa mungkin Barcelona akan jadi La Liga champion lah musim ni Next game lawan dengan Espanyol Mereka dah boleh jadi champion dah dalam La Liga Tapi aku duk rasa kan Lawan dengan Espanyol tu mungkin kalah kan Lepas tu tiba-tiba next game tu menang pula Barca macam lah Selalu orang duk bagi harapan mesti kalah Tapi harap-harap menang lah kan So macam biasa kita akan buat best 11 pada minggu ni Tapi tak termasuk La Liga lah Sebab La Liga kita review saja. Goalkeeper aku ambil Kinski daripada pasukan Tottenham walaupun bolas sedua gol dia buat lapan save untuk pertahanan aku ambil Mark Guahi daripada pasukan Crystal Palace dan partner dia adalah Dan Burn daripada pasukan Newcastle right back aku ambil Daniel Munoz daripada Crystal Palace dan left back aku ambil Juan Bisaka daripada pasukan West Ham bekas pemain MU sebab dalam gini dia banyak main dekat left back tau lah. trio midfield dekat defensive midfield kita ambil Sandro Tonali center midfield Bruno Guimaraes dan attacking midfield kita ambil Eberici winger pemain yang cukup perform lawan dengan pasukan Chelsea itu Jacob Murphy left wing kita ambil Cody Gakpo dan striker aku tak tahu aku nak ambil siapa sebab striker minggu ni semua tak perform so itulah video kali ni dan terima kasih sebab tak sampai habis jangan lupa like jangan lupa share jangan lupa subscribe aku Solehan Assalamualaikum